Dan kalau kita main bola, macam saudara Matlan ada di sini, dia tahulah. Main bola satu pasukan. Kadang-kadang kita kena pas bola pada orang boleh skor. Kalau semua orang nak skor, hancurlah pasukan kita. Mana orang boleh skor, kita bagi bola. Macam di usukan ni, Datuk Saleh boleh skor. Bagi bola kat dia. Yes. Ini macam inilah team spirit kita. Kita boleh bina sebuah negara. Sebab itulah saya buat One Malaysia.